Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada Syamsul Channel, bahasa daripada Terengganu. Jadi mungkin ada slang-slang Terengganu sikit. Jadi harap semua faham dah. Hari ini bersamaan 2 Ramadan, 25 April 2020. Jadi hari ini Syamsul Channel telah mendapat satu surat daripada Google AdSense yang telah ditunggu lebih kurang dalam sebulan lebih lah. Okay, insyaAllah hari ini saya akan buat satu tutorial tentang macam mana nak isi Google AdSense setelah kita request PIN daripada Google. Okay, biasanya bila kita request PIN daripada Google, dia akan menyatakan bahawa dalam 14 hari ataupun sebulan untuk dapat PIN daripada Google AdSense. Jadi bersabarlah untuk menunggu ya. Okay, pertamanya kita perlu verify Google AdSense setelah kita mendapat PIN daripada Google. Okay, caranya kita buka Google Chrome. Okay, dalam Google tersebut, dalam Google AdSense tersebut mempunyai PIN. Jadi PIN tu saya terpaksa tutup untuk keselamatan. Okay, pada mulanya, okay, mula sekali kita buka Google Chrome. Okay, kita type. Okay, kita type Google AdSense. Okay, lepas tu kita select Google AdSense. Okay, tunggu lama sikit, internet berat, biasalah hujan. Orang tuan panggil hujan, hujan lebat sini. Okay, kita sign in. Okay, sini banyak channel. Okay, kita ambil channel Samsung. Okay, lepas kita select channel, dia akan keluar estimate earnings. Semua sekali kosong sebab kita belum verify lagi. Okay, seterusnya kita verify Google. Okay, kita pergi dekat verify your billing address. Kat situ ada tulis kat bawah tu, dia suruh kita verify. Jadi kita klik kat situ. Okay, ada keluar. Dia suruh kita masukkan nombor PIN kita. Hanya 3 kali percubaan saja yang boleh diberikan. Kalau lebih dari 3 kali tu, mungkin kita akan request PIN baru daripada Google. Jadi makan masa pula, lebih kurang sebulan. So submit. Okay, lepas submit kita akan tengok dia tulis sudah verified. Jadi lepas tu kita perlu masukkan butiran payment. Yang ni penting untuk Google memasukkan bayaran ke dalam akaun kita. Okay, caranya kita pergi dekat payment. Okay, lepas tu kita pergi dekat add payment method. Okay, kat situ ada 3 pilihan. Jadi saya ambil yang wire transfer. Wire transfer ni adalah untuk direct transfer kepada bank kita. Okay, kat sini kita perlu isilah mana-mana dokumen yang perlu diperlukan. Okay, kat sini ada satu isu, iaitu macam mana kita untuk masukkan Swift code. Okay, Swift code ni kita boleh search dalam internet mengikut pada bank cawangan di mana kita berada. Contohnya di Samsung Channel, saya menggunakan Maybank. Maybank di Kuala Terengganu. Jadi bila saya search dalam internet, dia menyatakan bahawa Swift code yang saya perlu letak adalah MBBEMYKL, iaitu beralamat di KL. Jadi dia bergantung kepada alamat bank anda masing-masing, bergantung kepada jenis bank yang anda guna. Okay, setelah itu kita telah selesai memasukkan butiran
akaun bank kita. Sekiranya kita ingin untuk edit akaun, jadi kita boleh pergi dekat payment method, pergi ke bahagian edit. Tapi yang boleh diedit hanyalah ID optional dengan intermediary bank name optional dengan intermediary Swift PIC optional. Yang tu saja yang boleh diupdate. Yang lain tak boleh diupdate. Okey. Itu saja tentang tutorial bagaimana untuk mengisi Google AdSense. Saya di pihak Sams Channel ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan kepada semua muslim-muslimat di Malaysia, kepada YouTuber-YouTuber yang baru, yang pemula, insyaAllah kamu akan berjaya, dan kami doakan semuanya maju jaya insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.